All right! Benvenuto, Toran Panda e Melukesata. Okay. So kita mulakan dengan Team Yura. Okay. Okay. Who you sending? Siapa artis yang paling bagus? Shay! Yeah. All right. Okay. Ini. I akan bagi 5 buah lagu dalam masa 1 minit 30 saat. Okay. You can cuba lukis sebanyak yang mungkin ya, untuk dapatkan markah. Dan tiap-tiap yang betul, you dapat 5 markah. Dan cuba lukis besar-besar sikit supaya kita semua boleh nampak. Alright, lagi satu. You all boleh skip 2 kali sahaja. Okay? Kalau lebih dari 2 kali, you dah tak boleh skip lah. You kena go on with whatever you have lah. Alright? Tapi sekarang ni nak bagi tahu you, ingat ya, kita punya tema adalah Golden Oldie. So, lagu-lagu dia tak akan lari daripada era tu. Okay? Okay. Dan semuanya lagu bahasa Inggeris. Alright? Ready? Okay, cool. Okay. So, 1 minit 30 saat dari sekarang. Bulat. I love you. Apa tu? Bang bang. Kau diamlah. Okay. Gun. Gun and Roses. Bang bang bang. Bang. Terima kasih tolong. Say, Papi, tolong Papi. Bang bang. Hey, okay. Thank you. Thank you, Gong. Okay. Kamu tu. Yang kedua. Kau diam je. Tapi kau nak tolong. Love song. I love you. Eh, korang kalau nak kacau boleh tau. I never break your heart. Eh, ramanya tu. Money bank apa dia tu. No money, no love. Nak skip lah. Jangan skip. Okay. Kita teka dulu. Ngarut sangat. Okay. Skip. Okay. Yang ketiga. Okay. Let's go. Cari hal lagi tahu apa yang kita orang tahu. Cepat. Dah mula bening dah tengok korang ni. Okay. Apa tu? Okay, 30 saat je. Okay, world. World. Bond. World. Uy, siapa benda tikus tu? Weh, tikus ke apa tu? World peace. Peace berapa jari, Ben? World good. Apa ni? 10 saat. Ish, tak boleh lah. Better world. Good world. Okay. Dah hampir dapat wonderful world. Wonderful world.